Setelah sekian lama saya mendiamkan diri dalam arena YouTube, kali ini saya muncul kembali untuk buat satu review yang sangat simple. Simple ke? Assalamualaikum, selamat petang, selamat malam, selamat pagi, selamat tengah hari kepada semua fotografer dan juga bukan fotografer. Welcome back to my YouTube channel. Hari ini Abdin dengan tim berada di Petaling Street. Setelah sekian lama Abdin tidak muncul di arena YouTuber, dan hari ini kita akan buat satu simple review dekat satu phone terbaru daripada Apple juga. Okey, pelbagai alasan kalau nak sebut one by one pun panjang. Nanti vlog ini jadi panjang. Kenapa Abdin stop kejap, PKP lah, apalah semua. So, since saya dah balik kembali ke YouTube, saya akan mula dengan satu simple review, yang mana saya akan reviewkan satu iPhone latest 2020 ini, iaitu itu iPhone SE 2020, warna merah dekat tangan Abdin. Kita akan cuba tengok dia punya kamera, dia punya spek juga. Abdin nak cubalah type-type kan, message ke apa juga, menggunakan phone ni. Yang mana size dia, korang boleh tengok size dia sama macam iPhone 8 punya size. Dan kamera dia dengan cerita sama performance dengan iPhone XR. Sebelum Abdin mulakan vlog ini, kita akan tengok beberapa specs ataupun spesifikasi dekat iPhone SE 2020, yang mana phone ni memang famous dengan kemurahannya. Harganya pun kalau tak silap bilion RM1,999 untuk 64GB. Berapa gig? 64. Yeah. Tak sure, korang check sendiri. Tapi Abdin akan cuba letakkan fillers ataupun supers. Ya, korang boleh baca dekat sini. Kejap. Okay, macam mana Abdin nak buat macam ni? Korang tengoklah kat sini dia punya body dan sebagainya. Nothing much Abdin nak bagi tahu pun, korang bacalah sendiri. Kamera dia ada 12 megapixel belakang, depan 7 megapixel untuk selfie. Okay, so nothing much about this iPhone, cuma kita nak test performance. Nothing much about this iPhone, korang pun boleh baca dekat internet, dekat YouTube dan sebagainya. Ramai dah orang buat review tentang iPhone SE 2020 ini. Korang, dengan Abdin hari ini, kita akan cuba nak shoot beberapa elemen ataupun beberapa kategori dalam fotografi lah. Kita akan cuba wide, biasa standard wide. Kita akan cuba portrait mode dan kita akan cuba low light kalau ada. Okay? Dan kita akan cuba juga macro shots kalau ada. Untuk portrait hari ni, kita akan cuba approach orang di tepi jalan kan. Mana yang tak pakai mask, kita saman dulu 1000. Lepas tu suruh pakai mask, lepas tu kita ambil gambar portrait dia menggunakan iPhone SE. Tanpa melengahkan masa, jom follow Abdin. Okey, hari ni kita akan cover 4 kod kategori. Yang pertama, Abdin nak cuba buat standard wide. Standard wide sebab dia ada satu je kamera. Dia tak ada wide angle, tak ada telephoto. Dia ada satu je. Okey. Yang pertama, standard wide menggunakan satu lens ataupun single lens system macam iPhone XR. Okey. Tanpa melengahkan masa, framing dekat belakang ni, Aiman, kalau boleh tengok dekat belakang ni, kita nampak satu dragon in ni. Kita letak dragon in tu sebagai kita punya point of interest ataupun symmetrical point. Okey. Jadi kita nak cuba standard mode yang pertama. Let's go. Come closer. Aiman. Allah, long time not doing this. So Abdin zoom sikit lah, zoom sikit tak ada masalah. Untuk mobile grapher di luar sana, tengok kat phone. Okay, untuk mobile grapher di luar sana, if you wanna zoom, boleh zoom, tapi jangan lebih 50% lah. Okay, zoom sampai sini supaya kita dapat kita punya composition yang best. Okay, jadi kita tunggulah kereta tak ada ke, ataupun ada satu orang tengah berjalan ke, and kita snap. Okay, kita tunggu orang kejap. Okay, mai, okay, mai. Ready? Okay, jangan lupa tap to focus guys. Alah, dia masuk kedai ke? Okay, orang lalu. Satu, dua. Snap, snap. Alright, I think I got it. Okay, korang tengok macam mana gambar yang raw ataupun tak edit ni dengan juga gambar yang Abdin dah edit. Mungkin Abdin edit malam ni, korang tengok macam mana. Dan bagi Abdin, kualiti dia memang okay. Kualiti dia memang okey. Dia tak buruk, dia tak power sangat, tapi dia nice sesuai dengan harga dia. Dan kepada yang kat rumah, kalau rasa phone ni berbaloi, kalau rasa macam nak mulakan fotografi kan, tapi nak pakai iPhone, this is the phone for you guys. Harga murah dan kamera dia not bad. Okey, jom kita tengok contoh yang seterusnya, iaitu portrait. Kita akan cuba approach orang ataupun sesiapa yang kita nak ambil gambar portrait. Kita nak cuba portrait mode dekat phone kita. Okey? Okey?
angguk lah, itulah angguk. Okey, jom. Okey, sebelum kita cari talent untuk portrait, Abang ni nak selitkan satu function ataupun high dynamic range yang I believe in every smartphone keluaran 2019 dengan 2020 memang dah ada function high dynamic range. Kepada yang tak tahu high dynamic range tu yang mana, kita boleh tengok bila kita shoot backlight. Backlight bermaksud cahaya kat belakang, shadow dia akan auto recovery secara cantik. Jadi, Aiman, kalau tengok dekat building ini, okey, kalau boleh tengok belakang dia, alamak, video over exposure ke? Dia ada shadow awan macam tu lah. Okey, Aiman, kita akan cuba dapatkan ini structure. Kita nak cuba tengok dia punya dynamic range. Okey ke tak? Padu tak padu? Okey, Aiman, kalau boleh close to my camera, my phone. And snap. Satu, dua. Snap. Alright. And snap. I think I got it. Go. Okey, korang tengok dekat sini gambar before edited, after edited. Power kan, dynamic range dia. Dengan phone yang berharga RM1,999, you can get this kind of quality ataupun sepadu ini dynamic range dia. If you ask me, padu tak padu? Nantilah ujung-ujung lah kita bagi rate eh. Ujung-ujung lah. Jom kita cari portrait talent pula. Let's go. Jom. Okay, sekarang Abadin berada di betul-betul depan Petaling Street. Abadin akan cuba approachkan beberapa orang untuk kita dapatkan portrait shot dia. Abadin dah dapat background yang mana Abadin rasa background ni okey, cantik untuk dapatkan rusty-rusty element kan. So kita akan cuba dapatkan mangsa ataupun talent kita yang pertama. Kita akan cuba tegur pak cik ni. Dah lama gila Abadin tak approach orang on the street dan juga buat street photography ni. Dia jadi macam dia jadi tumpul lah skill kita nak approach orang kan. Wuih, ambil gambar boleh. Wah, dia jadi macam tu kan. Abang dia rasa kan, sementara kita menunggu, kita cuba front camera dia dululah. Sebab dekat front camera dia, come closer. Dekat front camera dia, dia ada portrait juga. Jadi, abang dia rasa, kita boleh tengok dia punya kecerahan ataupun skin tone dia macam mana, ketajaman ataupun sharpness dia macam mana. So, kita selfie lah dulu, okay? Untuk selfie, specifically menggunakan portrait mode, Abadin akan tunjuk cara ataupun satu composition yang mana background dia busy, background dia banyak benda. Tengok bokeh dia tepat tak tepat. Okay, come close Aiman. Okay, now Abadin cuba nak ambil gambar daripada low angle macam ni, portrait mode. Kita dah letak portrait mode kat situ. Okay Aiman, get out from my frame and snap. Okay, I got it. Okay, so korang boleh tengok dekat sini gambar before dan after edit. Cantik kan kamera dia. So okay, pendapat personal, pendapat Abedin tentang front camera iPhone SE ni, bila dia tak sharp sangat macam abang-abang dia punya phone iPhone 11 Pro Max semua tu, so dia buat skin tone kita nampak cantik tau. So one of the reason for you guys to buy this phone. Can you see me? You guys kat rumah boleh tengok Abedin. Payah tau. Sebelum ni senang, orang nak approach orang senang. Tapi semenjak dah COVID ni. Ha, okay. Are you from? I'm from Senegal. Senegal? Yes. Married couple? Yes. My wife. Yeah, okay. Looks like MKBHD, the famous YouTuber. I look like? Kita dah jumpa talent pertama. The lighting is good right now. Aiman, come closer to me. Okay, I like the lighting now. Okay, nice. Okay. And one, two, three. Relax. Okay, closer to my camera. And snap. Try to smile. I need to see your teeth. Nice. Very nice. Okay. Closer to my camera. Nice. And snap. One more. And snap. Last one. And snap. I think I got it. Okay. Thank you so much. Thank you. If you guys want to see this, do you have my card? Do you have YouTube? Of course you have YouTube. This is my first time meeting strangers after a while. Yes, I've been doing this before this. Okay. And the COVID happens and I need to stop my YouTube and everything. Okay. This is my first time. You guys are my first talent. Oh, we're gonna watch this. Inshallah. You should, inshallah. Thank you so much. Yeah. Bye, assalamualaikum. Bye bye. So korang boleh tengok dekat sini, Abadin tak tahu gambar mana Abadin nak pilih, before and after. And then for me personally, portrait mode dia pun okay, color dia okay,
HDR dia okey, skin tone dia okey. Abang belum tengok secara detail lagi, kita tengok balik ke rumah nanti, okey? Okey, dekat Petaling Street pun kita kena scan lah untuk dapatkan kebenaran nak masuk. Kita cuba masuk dalam, kita cari any low light. Okey, jom. Lampak, you sentry lampak. Nak tembak juga. Okey, bos. Okey, tembak. Okey, 367. 367. Jom, Paul. Okey, sekarang kita nak cuba low light sebab kita sekarang masih lagi siang pukul 6. Belum lagi betul-betul low. Jadi kita ambil lorong-lorong low. Lorong-lorong low. Lorong-lorong macam ni. Dan kita boleh buka mask lah kot. Tak ada orang. Bang, boleh buka mask? Dia tak ada low light kat sini. Cumanya kita nak ambil gambar low light. Tengok rupa dia macam mana kalau gambar tu gelap. Kalau tempat tu gelap. So, let's come closer to me, Aiman. Okay. So, kalau Aiman tengok kat situ. Ni ada, kita ada point of interest lah. Kita letak tulisan-tulisan Mandarin ni ataupun Chinese ni. Menjadikan kita punya point of interest. Jadi, apa dia nak letak dekat sini. And then, tap. Kita kena tap dekat subjek yang kita nak snap tu. Okay, this is already the lowest ataupun the brightest yang dia boleh buat dalam tempat yang gelap macam ni lah. And snap. Ataupun kita tap on the subject, kita kurangkan sikit brightness dia supaya kita nampak lebih sharp. And snap. I think I got it. Okay. Okay, abang rasa kita tak ada banyak sangat contoh kita nak buat low light sebab phone ni memang tak ada low light punya function. Kita hanya ambil gambar tempat gelap sahaja nak tengok keupayaan dia menerima ataupun menyerap cahaya. Korang tengok kat sini gambar yang before edit dan after edit boleh go ke tak? Korang decide. Rasanya boleh, bagi abang boleh. Tak adalah noise sangat kan? Tak ada noise. Okay. Dengan harga RM1,999 dapatkan di toko-toko jamu. Okey, sekarang Abedin berada di tengah-tengah Petaling Street yang mana kalau korang boleh tengok di belakang Abedin ni ada Abang Aziz jatuh. Bok. Jadi kita akan cuba keupayaan kamera di iPhone SE 2020 ini on dia punya detailing ataupun macro shot. Jadi Abedin nak fokus kepada dia punya detailing-detailing buah. Inilah buah. Alright. Come closer to me. Okay. Datang. First, kita nak ambil gambar. Okay. Yang di rumah sana. Kepada, kalau korang nak ambil gambar anything close up, korang memang kena closekan your camera to the subject. Jadi yang ini, subject kita yang pertama adalah buah longan. Okay, kita go close to our subject and snap. And snap. Alright. Okay, I got it. Pertama. Yang kedua, abang nak cuba nak ambil yang ni. So kita nak ambil detailing shot untuk buah ini. Aiman, come closer to me. Alright, kita cuba flipkan phone kita and then kita cuba snap dari bawah. And snap sekali lagi. And snap and last one and tak apalah tak nampak pun. Snap. Korang boleh tengok dekat sini gambar before edited dan after edited gambar buah. Gambar buah longan ini yang mana abang boleh cakap not bad dia punya close up ataupun detailing shot. Kalau kita zoom kan, kalau kita zoom masih lagi boleh nampak clear walaupun ada sedikit-sedikit noise dah. Okey, sebab abang dah lama tak buat YouTube ataupun tak buat content on the street like this guna mobile phone dan ada sedikit kekok-kekok lah juga sebenarnya on approaching people, on getting apa ni random subjects on the street like this. Kita tengok tu, kita terus shoot tu payah jugalah sebenarnya. But if you ask me about the performance dekat kamera iPhone SE 2020 ni, sebenarnya bagi Abedin rate yang Abedin boleh bagi dekat phone ini sebenarnya Abedin boleh bagi 7.5/10. 7.5/10 sebab Apple masih lagi kekalkan kualiti dia walaupun iPhone ni iPhone murah 2020. Dari segi kualiti, dari segi warna dia, dynamic range dia, sharpness dia. Ini macam kalau korang dah lama nak pakai iPhone, nak tengok colour iPhone macam mana, this is the phone for you, iPhone SE. Jadi, macam biasa, Abedin akan bagi juga raw-raw gambar yang Abedin shoot-shoot tadi tu kepada korang semua untuk belajar edit, untuk try edit sendiri kan. Dekat Google Drive, link kat bawah. Dan jangan lupa, kalau nak upload, jangan lupa tag Abedin lah. Jangan lupa letak sos kat mana korang ambil. Dekat YouTube Abedin dan sebagainya. Dan macam biasa, kalau korang suka konten-konten Abedin, korang nak tengok lagi konten-konten Abedin, bagikan semangat kat Abedin, bagi komen, bagi like, bagi subscribe, bagi share ke, turn on notification bell ke, semua yang YouTuber cakap tu buat. Dan jangan lupa follow semua social media saya. Instagram @tkdnxv, Twitter @tkdnxv, Facebook Nudin Hashim kalau nak follow. Dan jumpa lagi dalam next vlog. Bye, assalamualaikum.